Apa orang kata, naik semput, kita tunggu turun lagi. No. No. Oh, very nice. Hey guys, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua motor vlogger dan juga bukan motor vlogger. Welcome back to my YouTube channel. Hari ni aku ada mini ride pergi ke Genting tak silap aku dengan geng-geng motor vlogger. Publish dekat aku punya IG story. So akan ada beberapa orang yang follow lah. Tak tahu lah siapa yang follow ni, masalah dia. Ada Atik, ada Awi, ada Riz. Kat Petronas Selayang. So ini ride santai meraihkan jentera. Tak adalah. Alright, so jumpa sana guys. So ni player-player kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 orang. Mulalah perjalanan. Oh, tinggi pak. Oh, steady ya. I'm a father motovlog. Mencecet. LC tak naik eh. No. Sudah sampai. Tadi je lah yang rasa susah sikit buat naik ni kan. Lama lah kita orang tak ride macam ni kan. Memang orang kata dah lama agak lah. Kita ride, kita orang ni nak mencari breakfast dekat Ulu Yam, and then terus shoot ke Genting lah untuk sesi fotografi, and baliklah ke rumah masing-masing. So kita orang nak makan dekat warung dekat dengan Ulu Yam ni. Atip tengah setting. Okey. Jap.
Ni kalau hujan ni kat video drop. Aku pakai yang 8 je. Weh. Yang 8 tak sini je. 8 di sini cover dia. Jangan 8 tu. Bismillah, here we go, Genting. Bangunan dia kala-kala. So kita orang dah sampai dekat Genting. So lepas breakfast tadi tu terus atas sini lah. So ni so sesi fotografi sekarang. Yeah. Sebatang dua kata. Mana? Oh tu. So far okay. So Dia kita race ke? kita nak meraikan. Yelah. Dia apa orang kata naik jemput. Kita tunggu lagi. No. Owner berat. Estate owner berat. Step diet. Nah. Nanti. Dia nampak. Tak boleh layan orang. Cuy. Di sini lahirnya masuk ke? Bukan tutup. Dah boleh dah. Okey, settle sudah. Kau dapat lepak, chill, tengok gambar apa semua. Now nak turun balik lah ke KL. So sekarang ni nak pergi isi minyak dulu. And aku nak cakap terima kasih kepada korang yang tonton video ni sampai habis. And insyaAllah ada ride lagi. Aku akan update lah dekat story IG. Ini pun aku update last minute, malam semalam. So macam biasa, jangan lupa like, comment, share and subscribe. And thank you guys for watching my video. Assalamualaikum.